Okey, kita tengok graf laju lawan masa ya, iaitu ni dia grafnya, iaitu pergerakan dua guli, guli hijau dan guli ungu dia color kan warna hijau ungu, iaitu ini lajunya and then masa dia dalam minit masa dalam minit. Kita tengok soalan yang pertama. Hitung pecutan guli hijau dalam masa 2.6 minit yang pertama. 2.6 minit. Jadi kalau kita tengok dekat graf ni, dia daripada start daripada kosong hinggalah 2.6 minit. So dia sampai kat situ. Jadi kalau kita tengok kat atas tu, ini dia dia suruh cari pecutan. Jadi kalau cikgu nak drawkan balik simple drawing kat sini, dia start daripada kosong atas and then dia membentuk segitiga dekat situ. Ni masa dalam minit 2.6 minit and then laju yang dia cecah kepada tu adalah 1 unit dia kat sini adalah meter per minit. Okey. Jadi untuk cari pecutan ni, kita apa, pecutan adalah laju bahagi masa Nah, ini dia punya rumus rumus pecutan adalah laju bagi masa. Jadi kalau kita tengok laju tu adalah 1 minit dan masa dia adalah iaitu 2.6 tolakkan kosong yang ni tadi 1 tolak kosong 1 lah kita nak cari jarak daripada atas ke bawah ni, kita kita tolak 1 tolak kosong 1. And then ni nak pula nak cari data ni 2.6 tolak yang kosong jadi kebetulan dia start daripada kosong, tak ada masalah lah tu unit dia adalah dalam minit, laju tadi minit per laju dia tadi dalam meter per minit. Ok, kita bahagi je 1 bagi dengan 2.6, so kita akan dapat 0.385 0.385. Okey, ini pecutan pecutan kalau kita tengok ni meter per minit bermaksudnya meter per minit kuasa 2. Kita unit ni pula kita boleh tukar, tak letak per pun tak apa, kita buat minit kuasa negatif kuasa 2. Itu dia dia punya unit unit ni kalau kita belajar indeks dulu pun kita tahu 1 per A kuasa 2. Jadi kalau nak naikkan A ke atas, jadilah A kuasa dengan negatif 2. Macam tu juga minit. Minit dia per bila kita nak naik ke atas, kita letak kuasa dia negatif 2. Okey, untuk soalan B, pada minit keberapakah guli ungu akan berhenti bergerak? Okey, ini kita baca graf je, iaitu berhenti bergerak maksudnya dia punya laju dia kosong lah. Kalau kita tengok dekat sini, laju guli ungu ungu dia mula bergerak and then dia perlahan sehinggalah kosong iaitu dekat sini iaitu laju dia kosong, iaitu kita baca minit lah, minit dia kepada minit 5.2 minit yang ke 5.2.
Ini dia ya, dia tanya minit yang ke berapa ya. So kita baca je graf tu adalah minit ke 5.2. Soalan C, berapakah laju maksimum guli hijau? Ini pun kita baca graf, tengok guli hijau ini laju. Kita baca je yang paling maksimum atas sekali ni, puncak dia. So laju dia adalah 1 unit dekat sini, 1 minit, 1 meter per minit. Iaitu 1 meter per minit. Ni kita baca graf saja ya. Okey, dan yang last kali D, dia nak nyatakan masa dalam saat kedua-dua guli itu berlanggar, kedua berlanggar ataupun berselisih lah, iaitu di antara pertemuan ni lah. Ni dia, iaitu dia bertemu masa ni, dia tanya nyatakan masa. Jadi kita baca dekat graf bawah tu, iaitu masa pertemuan ni, and then baca dekat bawah dia, ni dia masa, iaitu pada minit yang ketiga. So soalan dia nak dalam nyatakan dalam masa saat So minit ketiga, iaitu kita tukar kepada saat lah, dia nak saat 180 saat.